Aduh. Kejut saya. Coba harusnya ada yang tolong. Ya kan, kasihan dia jalannya ngesot seperti itu. Ya kan, abang-abang, kakak bolehlah tolong. Kalau lonjong, ya mungkin tidak hanya menolong ya. Saya gendong ya, lalu saya bantu jalan pelan-pelan, slow, lalu saya bawa dalam bilik. Lepas itu saya buka baju, lepas itu ya kalian ini mikirnya selalu negatif ya. Maksudnya itu saya buka baju itu saya mau ganti baju karena kotor ya. Ini saya bawa masuk ke dalam bilik biar boleh istirahat. Halo re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di sini ada Tuk Lonjong. Apa kabar? Semoga semua dalam kondisi yang baik-baik saja ya. Oke, arek-arek semuanya pecinta horor, pecinta kisah seram, saya kembali. Biasanya Wak Lonjong yang menjadi host ya di video malam Jumat horor, tapi kali ini lain, Tuk Lonjong yang akan mengisi menjadi host ya. Tapi ya itulah geng, sejak kemunculan Tuk Lonjong ini itu ada segelintir komen-komen ya dari kawan Malaysia ya, unsubscribe channel ini. Ya Allah, segitu teruknya kah Tuk Lonjong, segitu jeleknya Tuk Lonjong sampai unsubscribe. Astagfirullahaladzim. Ya wis, tidak apa-apa ya. Yang suka boleh lihat, yang tidak suka ya tidak apa-apa. Ya macam mana arek-arek, Wak Lonjong ini capek, letih ya kan. Sementara request dari kalian itu banyak sekali. Tidak hanya di ruang komentar, tapi juga di DM Instagram itu. Kalau kalian tak percaya nih rek ya, saya spillkan ini ya, request dari kawan-kawan ini ya. Tuh, ada Muhammad Asnel, ada Sam Aris, ada Iva Gani, ada mana lagi nih, Izam Ilham ya, ada juga Azhara ini ya, Azhara Aina, lalu ada Rudi Ruhats ya, dan masih banyak lagi. Jadi ya macam mana Wak Lonjong mengcover semua request kalian. Maka dari itu Tuk Lonjong muncul membantu Wak Lonjong. Nah oke, kawan-kawan, kita akan mencoba untuk mereaction satu video dari top 5 Malaysia. Karena sepertinya ini jarang-jarang nih geng ya. Dari minggu-minggu kemarin itu Wak Lonjong tidak membahas video dari top 5 Malaysia. Nah sekarang Tuk Lonjong akan mencoba mengulas video dari top 5 Malaysia. 5 lokasi penampakan hantu real di Malaysia. Ini kawan-kawan ya, Pocong, Tanglung, Pontianak, dan kewujudan segala hantu semua adalah jelmaan jin fasik atau jin kafir ya, yang semata-mata menggoda kita sebagai umat Islam ya. Yakin kawan-kawan, tiada kekuasaan apapun selain Allah. Jin tiada kekuatan mereka, cuma diberi kelebihan dari Allah, itu saja ya rek ya. Jadi jangan risau, jangan takut ya. Tapi kalau macam ini ya kan, tiba-tiba muncul di depan muka kita ya seram juga. Oke ya, sebelum kita mulai video ini, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, ayo jangan lupa sholat dulu. Dan kalau ingin belanja silakan ya, belanja-belanja, shopping-shopping. Di bawah video Tuk Lonjong ini ada link Shopee, siapa tahu ada benda atau barangan yang menarik, boleh check out sekarang juga kawan-kawan. Oke, kita langsung saja lihat seperti apa video terbaru ya,
bukan terbaru nih sepertinya, tapi ya itulah, kita lihat ya video dari top 5 Malaysia, Rek. Bayangkan tengah bawa motor malam-malam, Aduh. tiba pocong duduk menumpang kat belakang. Wah. Tanpa kau sedar. Di Batu Pahat pula, kamera CCTV hospital Alamak. makhluk wanita berambut panjang merangkak cari darah dalam lorong sempit. Weh. Netizen terus gegar, ada yang seram, ada yang gelak. Makin ramai mula percaya benda-benda ni memang tengah tunjuk diri sekarang. Di sini admin ingin menceritakan 5 lokasi di Malaysia dengan penampakan hantu sebenar. Oke, top 5 Malaysia. Jangan lupa di subscribe. Oke. Pocong-pocong ini. Lihat. Nombor 5, Hospital Batu Pahat cari darah di lorong hospital. Menerusi video TikTok Meo Rossi pada awal Jun 2025, tulas satu video memaparkan sosok misteri seperti makhluk wanita berambut panjang merangkak di lorong sempit Hospital Sultanah Nora Ismail, Batu Pahat, Johor. Video tersebut dimuat naik oleh Meo Rossi sehingga meraih sebanyak 96,000 like dan seramai 1.3 juta views. Kat pakar 5 Hospital Batu Pahat malam nih, buat ronda tadi terjumpa benda nih. Sejak hospital dah tak ada tempat pelawat, benda-benda ini dah mulai tampilkan diri, ramai dah jumpa. Aduh. Dalam rakaman itu, kelihatan makhluk tersebut berada dalam posisi menunduk sambil merangkak di lorong hospital yang dipercayai kawasan Pakar 5. Penampakan berlaku sekitar jam 9 malam dan dirakam melalui CCTV serta dikongsi semula menerusi aplikasi WhatsApp dengan caption, "Guard ronda tadi terjumpa benda ni." Tular bersama video tersebut adalah beberapa tangkapan skrin CCTV yang menunjukkan kehadiran makhluk itu dari pelbagai sudut. Lebih mengerikan, teks mesej yang tersebar bersama rakaman menyatakan bahawa sejak hospital tiada pelawat, benda-benda ini mula tampilkan diri. Ramai dah jumpa dan cari darah tu sekaligus menambahkan lagi unsur seram. Alamak. Ya. Berarti geng, pelawat-pelawat yang ada di hospital itu, ya kan, pasti ada jam masa mereka untuk melawat, ya kan. Di hospital ini ya, di Johor letaknya, itu dibatasi sampai dengan jam 9 malam. Nah, ketika di atas jam 9 malam itu muncul nih benda-benda yang seperti ini, Mak. Aduh. Kejadian ini turut mencetuskan pelbagai reaksi dalam kalangan masyarakat, dari takut, skeptikal hingga lucu. Salah satu komen yang menjadi tumpuan berbunyi, "Kesian akak tu jatuh tak ada orang nak tolong," oleh pengguna 123 sehingga meraih like sebanyak 7,000 lebih kerana unsur jenakanya. Iya ya, kenapa nggak ada yang tolong ya? Coba harusnya ada yang tolong, ya kan, kasihan dia jalannya ngesot seperti itu. Ya kan, abang-abang, kakak bolehlah tolong. Kalau lonjong, ya mungkin tidak hanya menolong ya, saya gendong ya, lalu saya bantu jalan pelan-pelan, slow, lalu saya bawa dalam bilik. Lepas itu saya buka baju, lepas itu ya. Kalian ini mikirnya selalu negatif ya. Maksudnya itu saya buka baju itu saya mau ganti baju karena kotor ya. Ini saya bawa masuk ke dalam bilik biar boleh istirahat. Jadi tidak keluyuran malam-malam mengganggu abang guard atau mungkin mengganggu pasien, kan jangan, kasihan ya kan. Lebih baik tidur ya kan. Oke, next. Kita lanjut lagi, Re. Nombor 4. Batu Pahat, Johor. Kepala terbang melintas depan kamera. Mak. Menurut video TikTok Fikrah Pahang Channel, kecoh di media sosial apabila tulas satu video yang memaparkan objek menyerupai kepala manusia terbang melayang di kawasan Parit Raja, Batu Pahat, Johor. Kepala Rakaman terbang? video tersebut dimuat naik oleh saluran FB Channel sehingga meraih lebih daripada 132,000 like dan seramai 3.3 juta views di TikTok miliknya. Fenomena
Fenomena ini telah mencetuskan pelbagai spekulasi. Dalam kalangan netizen, kebanyakannya ada yang mempercayai ia mungkin entiti Zoragon mistik seperti penanggal. Manakala ada juga yang menganggap ia hanyalah efek suntingan atau objek biasa yang disalah tafsir akibat rakaman yang kabur. Ya, ini ya. Itu layang-layang Kejadian itu. yang dikatakan berlaku di waktu malam dengan latar belakang kawasan kampung yang suram dan dipenuhi pokok-pokok kelapa. Layang-layang tu, Penampakan guys. kepala terbang tersebut dirakam ketika Tu. ia melintas di hadapan kamera. Dalam sekelip mata, ia sekaligus menguatkan lagi unsur mistik dan menyeramkan dalam video berkenaan. Iya. Lokasi Parit Raja sememangnya dikenali dengan kisah-kisah mistik tempatan, termasuk gangguan makhluk halus dan penampakan entiti misteri yang sudah beberapa kali didakwa penduduk setempat sebelum ini. Namun begitu, tiada laporan rasmi daripada pihak berkuasa setakat ini berkenaan kesahihan video tersebut. Ya, kalau yang berkuasa ikut campur agak lucu kawan-kawan ya. Masa iya polis mengerjakan kes-kes seperti ini kan ya lucu. Ini mungkin layang-layang kawan-kawan, tapi tak pastilah kepala terbang melayang ya. Maybe ini layang-layang ya. Atau kalau dekat Malaysia istilahnya apa itu ya? Wow. Nah, istilahnya wow kalau tak silap. Kalau silap untuk lonjong boleh koreksi ya. Ini seperti layang-layang nih. Ya kan? Nah, tapi nggak tahulah. Tapi yang jelas itulah geng, di mana-mana pasti ada something yang seperti itu, ya kan? Benda-benda yang seperti itu yang pelik, ya kan geng? Kepala terbang lah, pocong lah gitu kan ya. Jadi ya harus bisa berdamai, ya kan? Karena kita ini memang sememangnya hidup berdampingan kawan-kawan ya. Alam jin, alam syaitan, dan kita alam manusia. Oke, next video. Nombor 3. Nomor 3. Jalan Gua Musang, Kelantan. 3 bayang, 1 rahsia jalan berhantu. Kalau itu dah sumber pasti itu. Sebuah video dashcam yang di media sosial memaparkan kejadian aneh yang berlaku di sebuah jalan gelap di Gua Musang, Kelantan. Alamak. Video berkenaan pertama kali dimuat naik oleh pengguna TikTok bernama @phr_777 dan kemudian dikongsi oleh akaun Twitter @MrCreepyPosta. Kejadian misteri itu dirakam pada jam 5.26 pagi, menunjukkan 3 kelibat entiti yang sukar dikenal pasti seakan sedang berjalan dalam gelap di tengah jalan. Entiti pertama dilihat berpakaian serba putih, manakala 2 lagi tidak begitu jelas dalam rakaman. Ia menimbulkan tanda tanya dalam kalangan netizen berkenaan kewujudan entiti paranormal di kawasan itu. Ini slow motion, okay, nampak ada 1, 2, 3. Okay, ada 3 penampakan lah. 1, okay, 2, okay, ada 3 entiti lah semasa melalui jalan tersebut. Menurut beberapa komen yang ditinggalkan oleh penduduk tempatan di media sosial, situ memang ada dari dulu lagi 3 beranak. Jupo dengan tak jupo jah, gua sejok tempat sek-sek dia berlaku tu. Tempat sek-sek? Menunjukkan bahawa kehadiran entiti yang dikenali sebagai 3 beranak ini bukan perkara baharu di tanah jajahan Kelantan. Penampakan ini dikatakan kerap berlaku di sekitar Gua Sejuk Kelantan. Dipercayai lokasi entiti itu menetap. Pemandu dalam video dilihat membelok ke kanan, mungkin cuba untuk mengelak. Video tersebut kini tular dengan lebih 700,000 tontonan di TikTok dan 4,000 di Twitter. Namun kesahihan masih belum dapat dipastikan berkenaan apakah kelibat itu sebenarnya. Waduh, seram juga kawan-kawan ya. Ini sepertinya ini real ini. Video katanya tersohor di seluruh Kelantan. Kelibat sosok putih 3 beranak didakwa di Jalan Gua Musang Berjaya direkam, dan ini direkam dengan kamera dashcam kawan-kawan ya. Oke, kita lihat si 3 beranak Gua Musang 1, 2, 3. Ini macam seperti ibu-ibu pulang pengajian. Ya kan, ya siapa tahu ada majelis pengajian di kampung, mereka pulang. Tapi kalaulah pulang, kenapa mereka membentuk formasi 3 berjejer begitu dan jaraknya berjauhan? Kalau 3 ibu-ibu pengajian ini pulang, biasanya kan mereka selalu
jalannya kan nggak sorang-sorang begitu, bersama-sama dengan 3 kelompok, ya kan? Ini jauh-jauh. Aduh. Nah ini satu soalan lagi untuk kawan-kawan. Gua Sejuk, ini untuk lonjong paham maksudnya. Gua Sejuk, tempat sek-sek. Sek-sek ini apa kawan-kawan? Sek-sek dia belako tuh. Sek-sek ini apa? Sek-sek. Kawan-kawan boleh komen ya. Untuk lonjong ini perlu pembelajaran ini ya. Tempat sek-sek atau sek-sek. Sek-sek itu ya. Boleh komen ya. Tapi yang jelas kalau saya jadi abang driver ini, abang pemandu ini, jumpa dengan 3 beranak gua musang itu, wah, sudah pasti nanti saya akan berhenti. Saya akan berhenti, tanya mereka dari mana, ajak ngopi. Itu kawan-kawan ya. Oke, next video. Nomor 2. 2. Perlis Perak, pocong menumpang tanpa diundang. Aduh, Menurut pocong. video TikTok Solo Ambush, Solo ambush. pengikut akaun TikTok Bang Hani. kongsikan satu insiden menyeramkan yang didakwa berlaku di Perlis Perak. Dalam kejadian tersebut, follower berkenaan mendakwa terlihat satu entiti menyerupai pocong menumpang motosikalnya tanpa disedari semasa perjalanan pulang dari tempat kerja sekitar jam 9 malam. Menurut maklumat yang dikongsi melalui mesej WhatsApp, rakan kepada penunggang motosikal itu menyedari kelibat lembaga putih melalui cermin sisi dan sempat merakam gambar. Anehnya, gambar tersebut pada awalnya kelihatan kosong, namun apabila diperiksa semula, jelas kelihatan satu susuk tubuh dibalut kain putih seperti pocong di belakang motosikal. Aduh. Terkejut saya. Pocong, geng. Pocong tersebut Okey, digambarkan bang. Okey, berwajah bang. hitam pekat dan berbalut tebal tanpa simpulan ikatan yang biasa kelihatan pada mayat kafan. Tambahan pula, peristiwa ini bukan pertama kali berlaku di kawasan tersebut kerana sebelum ini juga dilaporkan pernah terlihat kelibat penanggal oleh individu lain semasa menjalani latihan sekolah. Klip yang dimuat naik di TikTok oleh Solo Ambush telah menarik perhatian ramai dengan lebih 5,400 tanda like dan 790 share. Perkongsian ini mencetuskan pelbagai reaksi netizen seperti mana komen oleh CW Roslan 93 kat Ganu ni tengah viral kes pocong sekarang ini, menambahkan lagi elemen misteri berkaitan kejadian yang pernah berlaku. Oke, ternyata ini informasinya dari Bang Hani kawan-kawan ya. Solo Ambush dapat info dari seorang followers berkongsikan penampakan pocong yang menumpang motosikalnya. Aduh, ya mungkin dia mau pesan Grab tak ada duit, makanya dia menumpang ya. Nah ini momen yang sangat mengejutkan dan mengagetkan ya. Itu dia. Waduh, ya harus dimaklumi kawan-kawan ya. Maybe dia mau pesan Grab tak boleh, handphone tak ada. Kalaupun ada, macam mana dia pegang handphone? Kan tangan dia begini. Maka dari itu dia numpang. Iya kan? Waduh, dah wajah pocong itu teruk, jelek ya. Buat kaget saja. Oke, next video. Nomor 1. Jitra Kedah, tenggelong muncul awal pagi di Kodiang. Menerusi video TikTok Apiti Skandar _C, dia telah berkongsikan satu rakaman video dengan caption, "Pagi ni dia mai awal", seolah memperlihatkan suasana awal pagi yang mencurigakan di kawasan Kodiang Kedah. Dalam kejadian pada jam 2.51 pagi itu, kelihatan satu bayangan entiti misteri yang dikaitkan dengan makhluk legenda tempatan iaitu tenggelong. Tenggelong digambarkan sebagai makhluk tinggi dan kurus yang muncul sewaktu hujan atau waktu malam sunyi. Ia dikatakan sering ditemui berhampiran kawasan sawah, kebun atau di belakang rumah lama. Video yang mendapat lebih 69,000 tanda like dan seramai 2.6 juta jumlah tontonan di akaun TikTok miliknya. Okey, awal hari ni dia datang sekarang pukul 2.51 Tenggelong. Bukit hantu Bukit hantu dekat Selekor corner layang.
Kejadian ini membangkitkan pelbagai spekulasi dan kisah lama masyarakat. Ada yang mendakwa pernah melihat entiti serupa seperti komen oleh Adi Ismail 5730, tenggelung api merah lompat paras kepala kita, selalu ligan bila tahan taut dalam bendang. Antara komen yang menjadi perhatian netizen, pernah juga terserempak dengan tenggelung ni, api besar merah menyala oleh Muhammad Syukri 781. Manakala ada juga yang tidak mempercayai akan kejadian itu. Penanggal tu api dia warna merah bang. Kalau berkelip sekalipun tak laju macam tu. Nasib baik jauh. Kalau dekat tu dah tentu dengar bunyi kipas oleh salah seorang pengguna yang dikenali sebagai Cik Bu. Dari lorong gelap hospital hinggalah ke jalan sunyi Gua Musang, pelbagai kisah penampakan entiti misteri terus menghidupkan kepercayaan rakyat Malaysia terhadap dunia gaib. Ya, itulah dia kawan-kawan ya. Satu video dari top 5 Malaysia, 5 lokasi penampakan hantu real ya. Tapi by the way, yang nomor 5 ini kawan-kawan, macam saya pernah nonton ya, pernah lihat. Kalau tak silap movie seram Thailand ya, tajuknya ini adalah Phobia 2. Coba saya akan coba cari di Google. Oke, saya coba cari ya dekat Google ya kan. Nah, sebentar. Nah, ini kawan-kawan ya, ini seperti senare yang nomor 5 tadi. Nah, ya kan? Coba kalian lihat geng, mirip sekali geng, tangannya, posisi rambut, ya kan? Aduh, ini betul atau macam mana nih kawan-kawan? Kalian sendiri yang boleh mengomentari ini real atau betul. Real atau betul apa bedanya? Real atau hoax? Nah, ya, boleh komen di ruang komentar. Iya, oke kawan-kawan. Ya, sepertinya cukup sudah untuk video malam Jumat horor kita kali ini ya, Rek ya. Insya Allah nanti kita akan jumpa. Tak pasti hostnya siapa. Mungkin boleh Wak Lonjong, boleh Tok Lonjong ya. Nanti sesuai dengan mood kita masing-masing ya. Oke kawan-kawan, seperti biasanya kalau ada video menarik ya yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim link videonya di DM-nya Wak Lonjong ya. Tok Lonjong gak ada Instagram ya karena udah tua. Malas bersosial media. Oke, saya minta maaf kalau mungkin ada kesalahan kata-kata, silap-silap, minta maaf yang sebesar-besarnya ya, Rek ya. Oke kawan-kawan ya, ingat ya, benda-benda ini memang wujud ya, pocong, tanglung ya, pontianak dan kewujudan segala hantu semuanya adalah jelmaan jin fasik atau jin kafir kawan-kawan. Tapi ingat ya, tidak ada kekuasaan apapun selain Allah Subhanahu wa taala geng ya. Jin tiada kekuatan, mereka cuma diberi kelebihan dari Allah. Itu saja, tidak lebih ya. Oke, dan akhirnya saya pamit dulu, ada Tok Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye kawan-kawan.